sound of the letters. Boleh? Boleh. Okay. A bunyi dia apa? A. B. B. C. C. D. D. F. F. Oh, you pandai ni. G. J. Jig. Jig. H. A. H. H. A. H. A. H. H. J. J. K. K. Oh, you. L. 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 No. L. L. M. M. Tunjuk mulut sikit. M. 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 N. N. O. O. O tu O lah. P. P bunyi dia macam mana? Apa? Pandai. Q. Q. Boleh lah. K. Q. R. K. R. R. S. T. T. Ayo. U. U. V. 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 W. X. W. W. U. U. W. W. Bunyi dia macam mana? W. W. Bunyi dia macam mana? W. W. X. S. Boleh lah. Y. S. Y. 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 Yeah. Ya. Boleh. Z. S. Good job, tepuk tangan. Yeah.